Baik, walau apa jua keputusan terhadap Anwar, ia pastinya membawa implikasi terhadap Pakatan Rakyat dan bagi membaca senario politik Pakatan Rakyat pasca kes liwat. Dato' Sri Anwar Ibrahim ini bersedia di talian ialah penganalisis politik Universiti Utara Malaysia, Dr. Fuad Osman. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, Doktor, kita masih menantikan hukuman tapi Anwar telah pun didapati bersalah. Jadi bagaimana dalam politik Pakatan Rakyat pasca Anwar ni, Doktor? Saya rasa secara hakikinya lah sekarang ni Pakatan Rakyat dia perlulah mencari satu idola yang barulah untuk menjadi ketua mereka. Dan kalau kita lihat pun secara asasnya Pakatan Rakyat pun dah mula distance themselves daripada Anwar sebelum ni. Kan seolah-olah macam dia bersedialah kalau berlaku perkara sebegini mungkin dia perlukan kepada head figure yang lain lah. Sebab kita tahu peranan Anwar di dalam Pakatan Rakyat ini adalah sebagai mendekatkan antara yang kanan dan yang kiri kan. Jadi saya kira Pakatan Rakyat sekarang ini tidak boleh tidak terpaksa lah mencari pengganti Anwar. Jadi kalau kita lihat menjelang pilihan raya pematang PAU selepas ini, bagaimana pada pandangan doktor sendiri? Baik, saya kira oleh kerana Anwar telah didapati bersalah, secara automatiknya dia akan terlucutlah daripada sebagai ahli parlimen kan. Jadi mungkin mereka akan meletakkan calon yang terkuatlah di kawasan pematang PAU ni kan. Kalau tidak mungkin dia akan memberikan signal yang kuatlah kalau contoh calon daripada Pakatan Rakyat itu kalah contohnya, maka dia akan memberi signal kepada seluruh Malaysia bahawa Pakatan Rakyat itu semakin goyah dan boleh diketepikan. Jadi saya kira mungkin Pakatan Rakyat dia perlukan calon yang kuatlah, dia betul-betul kuatlah untuk mempertahankan kerusi Anwar Ibrahim itu di situ. Doktor ada sebut mengenai head figure. Kita tahu Dato' Sri Anwar Ibrahim adalah head figure kepada Pakatan Rakyat. Dan selepas ini pada pandangan doktor sendiri, siapakah tokoh yang boleh ganti seperti Dato' Sri Anwar Ibrahim untuk menjadi tali pengikat kepada Pakatan Rakyat? Dan seperti yang kita tahu, Pakatan Rakyat sekarang ini sedang rapuh. Adakah mungkin Azmin Ali? Itulah yang menjadi masalah Pakatan Rakyat selama ini, oleh kerana mereka ini terlalu bergantung kepada kapasiti Datuk Seri Anwar kan. Jadi bila berlaku dalam keadaan begini, maka payahlah untuk mereka mencari orang yang boleh menggantikan seseorang yang berkapasiti begitu. Kan? Mungkin kalau kita lihat dari segi seniority di dalam PKR, mungkin ia jatuh kepada Azmin Ali. Tetapi pada masa yang sama, adakah semua pihak di dalam Pakatan Rakyat itu sudi untuk menerima Azmin Ali sebagai head figure yang baru? Itu persoalannya. Dan apakah dia mempunyai political clout ataupun kekuasaan pengaruh politik yang sama kuatnya seperti Anwar Ibrahim sebelum ini? Jadi doktor rasa ia akan lagi mengeruhkan keadaan dalam Pakatan Rakyat ataupun bagaimana? Ya, saya rasa untuk beberapa ketika selepas ini dia akan menjadi masalah lah, sebab mereka terpaksa carilah seseorang yang boleh menggantikan tempat Anwar itu. Adakah mereka ingin mencari seorang daripada PAS contohnya, mungkin PAS yang agak liberal kan? Ataupun adakah mereka mencari seseorang daripada DAP? Jadi kalau dia cari seorang daripada DAP, mungkin PAS pula tak setuju kan? Jadi kalau dia mencari seorang daripada PAS, mungkin DAP pula tak setuju. Jadi mungkin tanggungjawab untuk mencari pengganti Anwar itu mungkin jatuh balik kepada pada PKR lah. Okey, akhir sekali doktor, apakah implikasi terhadap keputusan ini secara keseluruhannya doktor? Baik, saya kira secara asasnya keputusan ini akan memberi kesan yang tidak berapa banyak kepada landskap politik negara. Sebab kes Anwar Ibrahim ini telah pun berlanjut sekian lama. Dan saya kira daripada pihak Pakatan Rakyat juga telah bersedia perkara ini akan berlaku sebagai contohnya kan. Dan rakyat juga saya kira telah boleh menimbang perkara ini. Jadi secara asasnya saya kira lah, pada pandangan saya, dia akan memberi kesan yang tersangatlah kepada landskap politik negara. Okey, baik. Terima kasih doktor kerana sudi berkongsi pandangan bersama kami di Buletin Awal ini. Baik, terima kasih. Baik, itu tadi penganalisis politik Universiti Utara Malaysia Dr. Fuad Osman.